yang menjadi harapan kepada seseorang itu untuk selamat hanya rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. Jangan mengandalkan kita punya amal ibadah, tak ada apa kita punya amal ibadah. Kata Imam Syafi'i mengatakan ketika beliau dalam keadaan tenat nazak dalam sakitnya, katanya falamma qasa qalbi, ketika hati aku sudah mulai sempit dah, tak ada jalan nih, wa daqat madhahibi, laluan sudah mulai semakin sukar, ja'altur raja minni li afwika sullama, aku jadikan tangga untuk aku berhubung dengan engkau hanya dengan pintu harapan sahaja. Ta'adzamani dzambi, terlalu besar dosa aku, tapi kalau aku banding dengan maaf dan rahmatmu, maaf dan rahmatmu lebih luas daripada dosa aku. Syafi'i Muhammad bin Idris yang madhabnya sampai sekarang ini sekian juta orang dia mengambil manfaat daripada madhab beliau, daripada ilmu beliau, dari belum ibadahnya, zikirnya, Qur'annya, menghatamkan Qur'an, belum lagi amalnya, tetap dia di akhir hayatnya mengatakan rahmatmu lebih aku harapkan berbandingkan kepada apa yang aku lakukan. Justru yang ada nih aku punya jalan sempit, banyak aku punya dosa. Wahakadha muamalah seorang hamba kepada Allah Subhanahu wa ta'ala hanya mengharapkan rahmat. Jangan sebut-sebut amal. Amal itu hanya kita mentaati apa yang Allah suruh. Jadikan amal itu sebagai umpan sahaja. Ya Allah, aku mahu rahmatmu ya Allah. Tapi jangan begitu, ya Allah, aku dah banyak beramal, aku dah banyak bersedekah, aku dah banyak bila itu yang disikapi oleh seorang hamba kepada Allah, Allah akan sikapi juga dengan tuntutannya. Aku bagi engkau, aku bagi hidayah, aku bagi engkau akal, engkau bagi engkau mata, aku bagi kepada engkau rezeki. Nak buat macam mana? Kalau nak tuntut kepada Allah apa yang kita dah buat, Allah akan tuntut kepada kita apa yang Allah buat kepada kita. Nak jawab apa? Subhanallah. Hadis membicarakan tentang betapa besar pemberian Allah Subhanahu wa ta'ala kepada orang yang taat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Rahmatnya yang terlalu luas. Wa rahmati wasi'at kulla syai', rahmat aku meliputi segala sesuatu. Wa rahmati sabaqat ghadabi, rahmat aku mendahului murka aku. Yakni bila dihadapkan antara murka dengan rahmat, Allah Subhanahu wa ta'ala akan mendahulukan rahmatnya kerana dia berjanji untuk mendahulukan rahmatnya berbandingkan kepada murkanya. Berbicara tentang rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala kepada orang yang terakhir keluar daripada syurga, yang keluar daripada neraka, yakni menggambarkan orang ini teruk sangat dah karena dia menjadi orang yang terakhir keluar daripada neraka untuk masuk syurga. Yakni orang ini dalam hidupnya tak ada apa benda tak elok melainkan dia buat. Orang yang paling teruk, sehingga dikatakan dia orang yang terakhir keluar daripada neraka, yakni ingin berpindah, diperintahkan masuk ke dalam syurga. Lalu kemudian dia keluar itu dalam keadaan habwan, merangkak, menggambarkan betapa teruknya orang itu dalam perbuatannya di dunia. Keluar daripada syurga, keluar daripada neraka dalam keadaan dia merangkak. Kemudian Allah berfirman kepada dia, pergilah kamu masuk ke dalam syurga. Dia melihat dirinya ini dia tak layak, dia sudahlah dia orang yang terakhir keluar daripada neraka, dalam keadaan merangkak, disuruh masuk dalam syurga. Katanya ini syurga penuh ini. Katanya ya Allah, syurga ini penuh ya Allah. Kata Allah Subhanahu wa ta'ala, masuklah kamu ke dalam syurga. Dia pergi, dia bergerak sikit dengan merangkak. Katanya ya Allah, penuh ya Allah. Macam dia lah, aku tak layak dan ini dah selamat daripada neraka, satu nikmat dah. Kata Allah Subhanahu wa ta'ala, masuklah kamu ke dalam syurga yang mana luas syurga itu 10 kali ganda yang daripada bumi ini. Dia yang rasa dah keluar yang terakhir dalam keadaan dia merangkak keluar daripada neraka ini, ingin dimasukkan ke dalam syurga seluas bumi ini 10 kali ganda. Katanya dia mengatakan, ya Allah janganlah kau ejek aku. Dia kata kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, melihat dirinya tidak layak. Tapi itulah yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala kepada seseorang tersebut. Ada pernah satu ketika di zaman baginda Rasulullah SAW dalam peperangan Hunain.
dalam perangan Hunain Nabi mendapatkan harta rampasan perang yang begitu banyak, sehingga apa yang menjadi keputusan baginda Rasulullah untuk mengagikan harta rampasan perang, datang seorang badui meminta kepada baginda Rasulullah SAW pemberian. Badui itu yakni yang datang daripada pedalaman, yang kalau diberi 1-2 ekor kambing sudah mencukupi. Maka kata badui itu mengatakan, ya Muhammad, aku meminta kepada kamu pemberian yakni daripada harta rampasan perang ini. Kata baginda Rasulullah SAW mengatakan, kamu nampak itu kambing yang ada di antara 2 gunung, yakni ada di antara 2 gunung itu ada macam lapangan. Jadi seluas lapangan itu dipenuhi dengan kambing-kambing dari hasil harta rampasan perang. Kata baginda Rasulullah, kamu nampak itu kambing yang banyak itu? Katanya ya. Kamu ambil semua. Katanya betul ke? Dia boleh layak hanya 1-2 ekor kambing, tapi kata ambil itu semua. Kata betul kan? Dia berjalan menuju nak ambil kambing tu, dia toleh ke belakang, takut orang ikut dia, takut tak jadi dibagi sebanyak itu. Dibawa itu kambing sebanyak itu ke kampungnya. Dia kata, ya kaum, dia beritahu ke semua orang kampung, aku datang daripada orang yang tak takut miskin. Satu kampung dia beriman kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. yakni ketika seseorang itu melihat kerdil tidak layak lalu diberi sebanyak itu, maka akan merasa terkejut dan takjub. Itu lelaki ketika diberikan syurga 10 kali lipat kali ganda, dia kata janganlah kau ejek aku, katanya kau ini Tuhan ya. Sambil baginda Rasulullah tersenyum melihat kata-kata seorang hamba tadi kepada Allah Subhanahu wa taala. Ia menggambarkan betapa luas rahmat Allah Subhanahu wa taala bagi yang mendapat rahmat tersebut. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala golongkan kita dalam golongan orang-orang yang ada dalam barisan pertama untuk mendapatkan rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. Wallahi kita orang masuk surga bukan karena amalnya, bukan karena sujudnya, bukan karena sedekah atau zakatnya. Banyak kepincangan ibadah yang kita lakukan. Allah yang menjadi harapan kepada seseorang itu untuk selamat hanya rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. Jangan mengandalkan kita punya amal ibadah, tak ada apa kita punya amal ibadah. Yang kata Imam Syafi'i mengatakan ketika beliau dalam keadaan tenat nazak dalam sakitnya, kemudian setelah beliau agak sakit beberapa lama, katanya mengatakan walamma qasa qalbi wa daqat wadaqat madhahibi ja'altu raja minni li'afwika sullama ta'adhamani dhanbi falamma qarantuhu bi'afwika rabbi kana afwaka a'zama. Katanya falamma qasa qalbi, ketika hati aku sudah mulai sempit dah, tak ada jalan nih. Wadaqat madhahibi, laluan sudah mulai semakin sukar. Ja'altu raja minni li'afwika sullama, aku jadikan tangga untuk aku berhubung dengan engkau hanya dengan pintu harapan sahaja. Ta'adhamani dhambi, terlalu besar dosa aku, tapi kalau aku banding dengan maaf dan rahmatmu lebih luas daripada dosa aku. Syafi'i Muhammad bin Idris yang madhabnya sampai sekarang ini sekian juta orang dia mengambil manfaat daripada madhab beliau, daripada ilmu beliau, dari belum ibadahnya, zikirnya, Qurannya, menghatamkan Quran, terlalu banyak dalam, belum lagi amalnya, tetap dia di akhir hayatnya mengatakan rahmatmu lebih aku harapkan berbandingkan kepada apa yang aku lakukan. Justru yang ada nih aku punya jalan sempit, banyak aku punya dosa. Wahakadha muamalah seorang hamba kepada Allah Subhanahu wa taala hanya mengharapkan rahmat, jangan sebut-sebut amal. Amal itu hanya kita mentaati apa yang Allah suruh,
jadikan amal itu sebagai umpan sahaja. Ya Allah, aku mahu rahmatmu ya Allah. Tapi jangan berkata, ya Allah, aku dah banyak beramal, aku dah banyak bersedekah, aku dah banyak, bila itu yang disikapi oleh seorang hamba kepada Allah, Allah akan sikapi juga dengan tuntutannya. Aku bagi engkau, aku bagi hidayah, aku bagi engkau akal, aku bagi engkau mata, aku bagi kepada engkau rezeki. Nak buat macam mana? Kalau nak tuntut kepada Allah apa yang kita dah buat, Allah akan tuntut kepada kita apa yang Allah buat kepada kita. Nak jawab apa? Faham tuan? Rahmati wasi'at kulla syai'. Rahmat aku meliputi segala sesuatu. Inna Allah mana maghfiratak awsa' min dhunubina wa rahmatak arja indana min a'malina. Ya Allah, pengampunanmu itu lebih luas daripada dosa-dosaku, dan rahmatmu itu lebih aku harap berbandingkan amal-amal perbuatan aku. Allah mana maghfiratak awsa' min dhunubina wa rahmatak arja indana min a'malina. Wallahu a'lam. Celaan terhadap kekenyangan. Antara hadis Nabi SAW yang mencela kekenyangan ialah sabdanya, al-mu'minu ya'kulu fi ma'yin wahidin wal kafiru ya'kulu fi sab'ati am'ain hasba ibna adam luqimatun yuqimna sulbahu in kana wala budda fa haqquhu thuluthun lit-ta'ami wa thuluthun lisyarabi wa thuluthun lin-nafas. Maksudnya, orang yang sempurna iman itu ia memakan pada 1 perut, dan orang yang kafir itu ia memakan pada 7 perut. Memadalah anak cucu Adam itu beberapa suap yang membentulkan tulang belakangnya. Jika ia ingin menambah dan tidak dapat tiada daripada menambah, maka sepatutnya 1/3 bagi makanan dan 1/3 bagi minuman dan 1/3 bagi mengeluarkan nafas. Wallahu a'lam. Allah. Syekh Abdul Qadir Al-Mandiri dalam kitabnya Penawar Hati membahas tentang bagaimana perlu kita menjaga perut. Dalam menjaga perut di sini adalah dengan memastikan yang masuk ke dalam perut kita adalah makanan-makanan yang halal. Halal pada zatnya dan halal pada sebab pembeliannya atau penyediaannya, maka ia akan menjadikan makanan tersebut adalah makanan yang membawa berkat. Oleh sebab itu, kenapa kalau kita makan kita minta kepada Allah berkat. Allahumma barik lana, Allah berkati kepada makanan yang kami makan ini, fima razaqtana wa qina adzabannar. Pengaruh perut kepada anggota badan pada amal dan kepada hati ialah apa saja. Perut ini adalah organ yang paling menentukan kepada manusia pada kesehatan atau sebaliknya. Oleh sebab itu dikatakan perut ini adalah sarang pada penyakit. Kalau tidak jaga betul-betul perut ini, dia boleh menyebarkan penyakit melalui makanan yang kita makan. Disebabkan oleh kerana perut ini punya keistimewaan menghadam makanan. Tidak hanya itu, fungsinya untuk menghadam makanan ini dan mengagihkan khasiat makanan yang dimakan kepada setiap organ yang memerlukan. Jika makanan itu mengandung vitamin E, maka dia akan lalu bahagian yang boleh dimanfaatkan oleh vitamin E. Demikian juga vitamin B, demikian juga vitamin C. Jadi masuknya semua ke dalam perut. Dia bukan makan makanan yang mengandung vitamin E kemudian dia tak masuk ke perut, dia langsung pergi ke tempat-tempat yang mempunyai faedah pada tubuh badan kita pada bahagian vitamin E. Tak, dia lalu dulu pada perut dulu, diolah di situ. Subhanallah. Ini kilang, bukan ada bukan ada format yang diformat oleh manusia macam macam auto kilang itu kan, yang bikin macam-macam, sudah auto tinggal tekan saja botol dia bekerja sendiri kan, yang botol ke atau apa. Ini dibuat oleh Allah Subhanahu wa taala, ya subhanallah. Oleh kerana perut ini menyalurkan segala yang masuk ke dalamnya kepada tempat yang diperlukan oleh tubuh badan. Bila sumbernya haram, jadi kesan daripada yang masuk ke tubuh badan itu pun tidak berkat. Sehingga kalau dia dapat energi daripada makanan itu, sumber makanannya haram, buah energinya itu hasil daripada yang haram. Macam mana akan dia akan berkesan makanan itu dalam ibadahnya kalau hasil energinya itu dah hasil daripada
makanan yang haram. Oleh sebab itu dikatakan atib mat'amak tustajab da'watuk. Untuk kita mendapatkan kabul pada ibadah itu memerhati kepada kita punya pemakanan. Elokkan, halalkan makanan kamu, doa kamu dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yakni tanda kabul pada amal ibadah yang dilakukan seseorang adalah melalui sumber pemakanan yang halal. Innallaha thayyibun la yaqbalu illa thayyiba. Allah itu baik, tidak menerima amalan kecuali yang baik sahaja. Amalan yang baik sahaja ini termasuklah juga amalan yang dilakukan daripada hasil sumber pemakanan yang baik. Oleh hadza ba'du salihin berhati-hati bila ingin makan makanan. Diperhatikan kalau nak pergi makan di rumah orang, ini tengok orang ini kerjanya apa. Bila dia adalah kerjanya haram, maka dia tak mahu makan di rumahnya. Khawatir, tak menuduh, tapi dia menjaga diri saja. Khawatir makan makanan di rumah orang yang dia kerjanya daripada yang haram, maka hasil haram makanan itu masuk ke dalam mulutnya atau dalam perutnya sehingga menyebabkan terkesan kepada tubuh badannya. Oleh hadza fil athar disebutkan, makanlah kamu di rumah orang yang bertakwa dan jangan makan makanan kamu kecuali orang yang bertakwa juga. Kalau makan di rumah orang bertakwa kita confirm itu makanan halal. Dan tidak, kalau tidak, yang makan di rumah kita adalah orang yang makan di rumah kita adalah orang bertakwa pun juga ia membawa barakah, disebabkan oleh kerana kita menghidangkan makanan kepada orang-orang yang bertakwa, sehingga doa orang itu kita mendapatkan kabul dari Allah karena orang tersebut adalah orang yang bertakwa karena menjaga pemakanan. Fahim tom? Ada berkenaan dengan menjaga perut. Disebutkan di sini oleh Syekh tentang 10 perkara bahaya orang kalau tak menjaga makanan daripada sumber yang yang tidak jelas, syubha atau yang haram. Yang pertama, hatinya akan jadi keras. Wal'iyadzubillah. Makanan yang haram menyebabkan kerasnya hati. Keras hati adalah orang yang dia tak mahu menerima teguran yang benar. Keras hati orang yang sombong. Keras hati orang yang menolak kebenaran. Salah satu puncanya adalah pemakanan yang haram. Yang kedua adalah orang yang makan makanan yang haram adalah akan membangkitkan anggota badan melakukan hal yang sia-sia atau hal-hal yang haram juga. Al-Imam Sahal bin Abdullah At-Tusturi mengatakan, man akala al-halala ata'at jawarihuhu sya'a am aba, wa man akala al-harama asad jawarihuhu sya'a am aba. Barang siapa yang makan makanan yang halal akan berbuat taatlah tubuh badannya, dia nak atau dia tak nak. Orang yang makan makanan yang haram akan bermaksiat tubuh badannya, dia nak atau dia tak nak. Sumber pemakanan halal atau haram berkesan kepada perbuatan yang ia lakukan. Kemudian yang ketiga, orang yang makan makanan yang yang haram atau yang syubha, maka kalau hatta makanan itu halal pun juga, tapi kalau banyak makan maka akan menyebabkan badannya menjadi lemah dan malas untuk beribadah. Halal makanannya, tapi kalau banyak sangat makan, idza syabi'atil batnu dha'ufatil jawarih, kalau perut dah terlalu kenyang maka tubuh badan dah jadi lemas. Oleh sebab itu kalau buka puasa jangan banyak-banyak buka puasa. Nanti tarawihnya pilih 11 pula nanti. Kalau nak pilih 11 karena memang dia berkeyakinan 11 tak apa. Tapi kalau pilih 11 karena dia dah malas kenyang sangat nak sampai 20 rakaat, karena sumbernya adalah berpunca daripada pemakanan. Oleh hadza berhenti sebelum kenyang. Nahnu qaumun la na'kul hatta naju' wa idza akalna lam nashba'. Kata sahabat, kami adalah bangsa yang tidak makan kecuali kalau kami lapar, dan kalau kami makan pun kami berhenti sebelum kenyang. Kemudian katanya disebutkan orang kalau banyak makan akan malas beribadah. Orang yang banyak makan makanan, apalagi kalau makanan yang terlalu banyak makan, khawatir akan tergelincir untuk makan yang haram. Sebabkan kalau terbiasa makan makanan yang banyak walaupun halal, bila tak ada dia akan buat dengan cara yang haram. Memperbanyakkan makanan akan memenatkan badan pada mencari dan menyediakan.
Lagi-lagi kalau makanan itu apa namanya, menunya dan lauknya banyak, maka kerjanya banyak. Ya kan? Ada rendang, ada nama pun lupa nama. Falhasil nama-nama makan kan, kalau banyak yang disediakan kerjanya banyak, kalau kerjanya menyediakan banyak, nak mengemas pun banyak. Jadi dengan begitu banyak masa yang ini saya tak komplain orang-orang di rumah yang nak banyak lauk yang lebih daripada satu. Tapi intinya memberitahukan jangan sampai masa habis hanya untuk makanan sahaja. Walihada dalam hal ini orang kalau sudah selesai daripada makan itu tidak digalakkan banyak-banyak untuk duduk sempang. Fa idza ta'imtum fantashiru. Kalau sudah makan, jom kita balik. Nah, bukan salah sempangnya. Ini berbicara tentang adab ini. La ilaha illallah. Pada makanan mengurangkan pahala akhirat, pada membanyakan makanan dihisab di hari kiamat. Tsumma la tus'alunna yawma idzin anin na'im. Kamu akan disoal tentang nikmat. Makanan itu bahagian daripada nikmat juga. La ilaha illallah. Banyak makanan ada mengurangkan kecerdikan dan kepintaran. Badan diberikan rumusan untuk kita menjaga makanan. Dalam makan adalah ukurannya itu 1/3 dalam makan, 1/3 untuk laluan untuk minum, dan 1/3 untuk laluan pernafasan. Itu pun sudah maksimum. Yakfi libna Adam luqaimat yuqimna sulbahu. Tidaklah anak Adam memenuhi satu bekas yang lebih berbahaya daripada perutnya sendiri. Kalaupun mesti diisi bekas itu, maka dengan beberapa suapan kecil. Beberapa suapan kecil, yakni sedikit maksudnya. Kalau mesti makan banyak, 1/3 makan, 1/3 minum, 1/3 untuk nafas. Itu 1/3 pada size perut. Memanglah perut masing-masing ada dia punya ukuran, tapi intinya pada bahagian orang pada cara makan yang sehat adalah berhenti sebelum kenyang. Yang jaga makan dengan tips seperti ini, dia sehat selalu hatta usianya sudah tua. Karena sumber penyakit berpunca daripada makanan, daripada perut. Diabetes mula daripada perut, jantung pun juga, kolesterol pun juga. Itu kan semua sebab penyakit yang boleh membawa makanan-makanan yang boleh membawa banyak penyakit kalau tidak tidak dijaga. Allah menghalalkan semua, bukan untuk dibantai semua, tapi untuk kita mengukur pada semua nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala adalah mengikut cara-cara yang yang sederhana. Khairul umur awsatuha. Sebaik-baik perkara adalah yang wallahu taala alam. Rabbal alamin ya rahman ya rahim salli rabbi wa sallim ala khairil mursalin.